Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu wa usalli wa usallim ala nabiyyina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wa mastanna bi sunnatihi ila yaumiddin, fa amma ba'd. Falaqad qala Allah ta'ala fi muhkami tanzilih ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ فَأُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. صدق الله العظيم. Pertama-tama dan selama-lamanya sama-sama kita lafazkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin rahmat, hidayah, pertolongannya kita mampu diberi izin, peluang, kesempatan untuk kita berkumpul pada hari ini. Mudah-mudahan Allah beri rahmat dan keberkatan kepada kita. Terus sekalian, kita ucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih diberikan nikmat hidup. Ya, mudah-mudahan dengan nikmat hidup berbagi ini mampu untuk kita merapat dekatkan lagi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting, Allah masih lagi pasakkan kekuatan iman, takwa, suatu nikmat sangat hebat Allah berikan kepada kita. Yang mudah-mudahan nikmat iman dan ketakwaan ini mampu untuk kita pertahan dan kita bawa kepada bertemu Allah Subhanahu wa taala suatu masa kelak. Dan kita syukur hadap Allah Subhanahu wa taala kerana kita mampu lagi ya untuk kita bertemu pada tahun yang baru ya. Perkiraan kalender Islam bermula pada Muharram ya. Dan toslian Muharram sangat banyak mencatat sejarah ya dalam Islam. Ya, banyak toslian, antaranya Nabi Ibrahim diselamatkan daripada bakaran api oleh Namrud ya 10 Muharram. Nabi Isa diangkat ke langit ya pada 10 Muharram. Tuan-tuan dan Nabi Musa alaihissalam ya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada dikejar oleh Firaun ya juga pada bulan Muharram. Dan kemudian ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah, bila sampai di Madinah, Nabi melihat ramai umat-umat atau manusia di sana berpuasa pada 10 Muharram. Lantas Nabi bertanya kepada mereka, puasa apa ni? Kalian puasa kenapa? Kerana tuan sekalian ya, kerana mereka menjawab, pada hari ini 10 Muharram ini di mana Allah selamatkan ataupun Tuhan selamatkan Musa ya daripada tentera Firaun. Dan waktu itu dia ahli keberkatan puasa pada bulan itu. Maka Nabi menjawab, kami lebih layak untuk berpuasa 10 Muharram. Terus sebab itu disunatkan puasa 10 Muharram pada hari ini. Dan terus yang paling penting ketika mana Hijratul Rasul, kita melihat bagaimana hari ini peringatan tentang Hijratul Rasul sallallahu alaihi wasallam, perpindahan daripada Mekah ke Madinah. Sebenarnya bukan kita nak ulas bagaimana perpindahan tersebut, kerana kalau kita lihat kisah sejarah ataupun tentang hijrah ini, kita telah faham dan kita telah mengetahui sejak kita kecil lagi. Sekolah rendah lagi tuan-tuan, setiap tahun ya kita akan mendengar tentang ceramah Hijratul Rasul, perpindahan daripada Mekah ke Madinah. Dan kalau kita lihat tuan-tuan, perpindahan daripada Mekah ke Madinah ini tuan-tuan, sebenarnya di sana banyak aktivitas penting yang perlu dan wajib kita ambil sebagai ingatan kita, sebagai peringatan ataupun sebagai pedoman hidup kita. Tuan-tuan, sebenarnya tuan-tuan, banyak pakar-pakar sejarah Islam mencatat dan mengatakan, kalaulah tidak ada apa-apa yang berlaku di Mekah di waktu itu ya, mustahil Nabi ingin berpindah daripada Mekah ke Madinah. Kenapa? Tempat kelahiran Nabi di Mekah. Banyak sejarah Nabi berlaku di Mekah. Baitullahil Haram berada di Mekah. Masjidil Haram berada di Mekah. Mustahil untuk Nabi tinggalkan Mekah di waktu itu, kata para ulama sirah Islam. Tetapi kenapa Nabi sanggup dan sampai hati untuk tinggalkan Madinah? Kenapa tuan-tuan? Kerana di sana banyak kekangan, cobaan, mihnah ataupun ujian ya, kerana untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala, untuk membawa Islam.
Orang yang paling benci Nabi ialah orang paling sayang dan paling suka Nabi. Faham? Saya pun tak faham, ulang balik ya. Orang yang paling bencikan Nabi di waktu itu ialah orang paling sayangkan Nabi ketika Nabi lahir. Siapakah orang paling sayang, paling cinta, paling kasih Nabi ketika Nabi lahir? Selain daripada ibunya Aminah, siapa? Abu Lahab. Abu Lahab lah orang paling sayangkan Nabi waktu Nabi lahir. Dia nak sangat anaknya ataupun anak saudaranya adalah lelaki. Kenapa? Untuk dia membawa pentadbiran ya Abu Lahab di waktu itu. Dia nak pindahkan kuasanya kepada anak saudaranya di waktu itu. Ketika beliau mendengar Aminah melahirkan anak laki-laki, seronok sangat beliau. Dia pergi rumah Aminah, di mana anak saudaraku itu? Dan ada juga mengatakan Abu Lahab menggunakan istilah di mana anakku? Di mana anakku? Kerana seronok sangat di waktu itu. Ya. Hingga dia mengatakan Muhammad itu anak dia. Kerana dia seronok sangat lahirnya anak saudara laki-laki di waktu itu. Ya. Abu Lahab seronok sangat. Di mana anakku, kata dia. Aminah tunjukkan di sebuah tempat dibaringkan Nabi di waktu itu. Lantas dia angkat Nabi. Ya. Tak habis pantang lagi, dia buat keluar terus. Dia bagi tahu semua sahabat-sahabat dia, ini anak saudaraku, kata dia. Ini yang akan bawa pemerintahan aku akan datang. Dia akan menyambut pemerintahan aku, dia akan pada waktu akan datang. Ya, asal jumpa orang ni, ini anak saudaraku, seronok sangat. Dan di waktu itu, ya, dia hasil syukurnya lahir anak laki-laki itu. Waktu itu Abu Lahab bawa Nabi bertawaf di Kaabah. Zaman dulu dia tawaf juga, Allah. Cuma tawaf dulu, kalau kita buka sirah-sirah lama, sejarah-sejarah dulu, orang-orang dulu tawaf di keliling Kaabah tu banyak berhala. Dan yang tawaf tu disyaratkan tak ada pakai baju, tak pakai apa-apa, telanjang. Itu yang ramai nak tawaf tu. Ya, dia bawa Nabi tawaf di waktu itu. Seronok sangat. Dan tak cukup sekadar itu, diumumkan untuk ditumbangkan hampir 70 ekor unta. Kerana apa? Untuk meraihkan kelahiran Nabi kita Muhammad di waktu itu. Seronok sangat Abu Lahab. Ya. Nak tunjukkan seronok sangat Abu Lahab ketika Nabi kita lahir. Seronok sangat beliau. Ya. Dan tapi sebenarnya tu dia juga manusia yang sangat bencikan Nabi. Ketika mana? Bila mana Muhammad mengatakan Rabbuna wallah, Tuhan kami, Tuhan kita ialah Allah Subhanahu wa taala. Dialah orang pertama yang menentang Nabi. Sampai dia mengatakan, ya bani akhi, innaka minna haitsu qad alimta min khiyarin hasaban wa nasaba, innaka qad ataita qaumaka bi amrin azim farraqta bihi jama'atahum wa haddamta bihi alihatahum wa kaffarta bihi man madha min abaihim. Lontaran kata-kata kasar lontarkan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam itu. Dia mengatakan, wahai anak saudaraku, kata dia, kamu tahu kamu daripada keturunan aku yang mulia, yang terpilih. Haitsu qad alimta min khairin hasaban wa nasaba. Kamu tahu kan kamu daripada keturunan terpilih, yang terpilih di waktu itu. Innaka qad ataita qaumaka bi amrin azim. Kenapa hari ini engkau datangkan umat kita pada ini dengan suatu berita yang sangat besar? Farraqta bihi jama'atahum, kau telah pecah belahkan bagaimana ukhuwah kami, ukhuwah kita. Wa haddamta bihi alihatahum, kau mengkafirkan. Ya, bagaimana kau mengatakan salahnya Tuhan-Tuhan kita. Wa kaffarta man madha min abaihim, kau telah mengkafirkan nenek moyang kita. Wahai Muhammad, kenapa? Makian, lontaran kata-kata kesat dilontarkan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam waktu itu. Ya, sangat panjang waktu itu dia Abu Lahab mengutuk Nabi, menghina Nabi, ya. Dan waktu itu Abu Lahab tidak sabar, ya, waktu itu hampir nak pukul Nabi, ya. Dan terusnya, ya, waktu itu ya Allah berikan suatu wahyu yang sangat hebat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam waktu itu. Tiba-tiba Nabi ucapkan, ya, tabbat yada abi lahabin wata, ya, cilakalah kedua-dua tangan Abu Lahab di waktu itu. Kenapa, ya? Kenapa Allah gunakan perkataan tabbat yada, yada, dua-dua tangan, ya, bukan yadun satu tangan, yada, ya, dua tangan. Kenapa? Sebab di waktu Abu Lahab memanggil Nabi, menghina Nabi, ya, Abu Lahab mengangkat kedua-dua tangannya kepada Nabi.
Ya, tabballaka ya Muhammad, kata dia, tabballaka, celakalah kamu wahai Muhammad. Waktu itu Allah turunkan wahyu, tabbat yada abi lahabi wa tab, maka celakalah kedua tangan Abu Lahab, ya. Dan ingat akhirnya ayat tadi. Dan waktu itu bermula proses penghinaan, kutukan, cacian, makian, penyiksaan kepada Nabi Muhammad dan para ya sahabat-sahabat Nabi di waktu itu. Ya, banyak menyaksikan Bilal bin Rabah diseksa, ya. Dan waktu itu dilihat Khabbab diseksa, Sumayyah, Ammar, Yasir diseksa dengan sangat-sangat hebat di waktu itu, ya. Nabi tidak pernah melihat, ya, dan Nabi tidak pernah menangis, dilihat menangis ketika mana mendengar ujian ataupun tribulasi daripada kaum-kaum musuhnya. Nabi tak pernah menangis ketika mana melihat para sahabat diseksa. Tetapi Nabi tidak boleh menahan tangisannya ketika melihat Habbab diseksa. Habbab waktu itu baru sebulan masuk Islam. Beliau ditangkap, ditanggalkan bajunya, ditanggalkan pakaiannya, dibaringkan atas bara-bara api yang panas waktu itu, hingga lemak-lemak dan darah yang keluar daripada badan Habbab itu yang padamkan api-api di bawahnya di waktu itu. Ketika Habbab, ya, lari dan keluar dibebaskan, Nabi minta melihat badan Habbab. Habbab tidak bagi Nabi untuk tengok. Jangan Rasulullah, jangan, aku nak tengok juga, kata Nabi. Ketika Habbab mengangkatkan belakang ataupun bajunya, waktu itu menangis Nabi. Dari belakang-belakang nampak tulang-tulang putih dan banyak daging yang telah hilang dan telah habis dibakar oleh api di waktu itu. Baru sebulan masuk Islam, tapi hebat iman beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak lagi ujian sehingga berita kematian, ya, sehingga datanglah berita kematian bapa saudara Nabi, ya, berita kematian isteri Nabi yang tercinta, ya, berlaku Isra Mi'raj dan seumpamanya, hingga, ya, Nabi tak tahan lagi waktu itu. Dan mungkin di waktu itu kalau Nabi tidur di sana, Islam tidak boleh berkembang. Allah perintahkan Nabi berhijrah ke Madinah. Tuan-tuan sekalian, ya, dan di waktu itu banyak perkara-perkara yang berlaku waktu itu yang membangkitkan soalan para ulama kepada kita di waktu itu tentang, ya, tengok proses hijrah di waktu itu, ya, antaranya hijrah, ya, Allah perintahkan Muhammad, kau suruh para sahabat pergi dahulu hijrah. Dan waktu itu hendaklah yang mengetuai rombongan hijrah tersebut Umar Al-Khattab. Ya, soalan dia ulama sebut, kenapa Rasul tidak pergi dengan Umar? Sedangkan Umar ni manusia paling takuti di waktu itu. Umar ni orang, musuh-musuh sangat-sangat takut di waktu itu. Ya, Abu Lahab dan para tenteranya takut dengan Umar di waktu itu. Ya, siapa yang berani kutuk hina Nabi, mati jawapan dia. Tapi soalan kenapa Nabi tak nak hijrah dengan Umar? Ya, ketika Umar kata, aku hijrah ke Nabi, ya, engkau pimpin rombongan hijrah ini, ya, suruh para sahabat, ya, binatang ternakan dan seumpamanya dibawa sekali, ya. Umar ketua, Umar siap sound lagi, siapa yang berani untuk menghalang rombongan hijrah kami ini, kamu lihat bagaimana anak-anak mereka akan yatim dan isteri mereka akan jadi janda. Maknanya kalau berani untuk menghalang rombongan hijrah ini, mati jawapannya. Dan sejarah buktikan perjalanan hijrah Umar dan para sahabat waktu itu tiada apa-apa halangan pun sekalipun. Tiada apa-apa halangan. Beres, cantik, hebat, sampai kembali dalam keadaan selamat. Soalannya, kenapa terus lihat Muhammad tidak mau hijrah dengan Umar, sedangkan hijrah Muhammad dengan Umar insya-Allah selamat? Kenapa Allah perintahkan Nabi hijrah kemudian? Dan waktu itu Nabi pilih Abu Bakar sebagai peneman dia. Sedangkan Abu Bakar ni orang tak pernah takut, seram sangat. Abu Bakar terkenal kebaikan dia, ketegasan dia, tetapi Abu Bakar tidak ditakuti, ya, dengan kekuatan dia. Sebab Umar orang paling takut. Kenapa Nabi pilih Abu Bakar di waktu itu? Dan banyak membuktikan bahawa ketika Nabi nak keluar, ia berhijrah dengan Abu Bakar As-Siddiq, banyak sangat ujian. Ia bermula daripada kepungan di rumah Nabi. Ya, semua tentera turun dengan senjata-senjata canggih di zaman itu, turun untuk bunuh Nabi. Ya, hingga Nabi keluar dalam keadaan mereka tidak perasan.
Ya, ketika Allah, ya, ketika Nabi bacakan ayat ini, wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fa hum la yubsirun. Ya, Nabi keluar dengan ayat itu, orang tidak perasan. Ketika mereka perasan Nabi dah tak ada, mereka cari Nabi, ya, sampai bertemu di Ghar Thur, ya, berada di gua Thur, tempat Nabi menyorok dengan Abu Bakar di waktu itu. Ya, diberitakan agak lama juga Nabi menyorok di sana. Ya, ada katakan seminggu, ada katakan 3 hari, ya, lihat pada riwayat ataupun melihat pada pandangan para sahabat dan seumpamanya. Ya, tuan-tuan, soalannya kenapa susah sangat nak berhijrah dengan Abu Bakar di waktu itu? Tuan-tuan sekalian, rasa kenapa Nabi tak nak hijrah dengan Umar dan Nabi pilih untuk hijrah dengan Abu Bakar? Kenapa? Rasa kenapa? Rasanya kalaulah, ya, ulama sebut, kalaulah Nabi berhijrah dengan Umar di waktu itu dan selamat, sudah pasti umat hari ini mengatakan bolehlah Nabi selamat sebab Umar ada. Ya, bolehlah dia selamat, Umar ada. Cuma kalau Umar tak ada, Allah nak melihat, Allah nak tunjukkan kepada umat kita hari ini bahawa sebenarnya hijrah Nabi daripada Mekah Madinah banyak seluruhnya bantuan Allah Subhanahu wa taala. Maknanya selamat Nabi daripada Mekah Madinah dengan Abu Bakar As-Siddiq ni hasil bantuan dan pertolongan Allah, bukan pertolongan Umar Al-Khattab. Ya, bagaimana ketika mana orang kafir hampir-hampir nak jumpa Nabi di Gua Thur. Mereka tahu dah Nabi, ya, ada di celah-celah gua ni. Semua gua dia masuk. Semua gua yang ada di waktu itu dia masuk, kecuali Gua Thur. Kenapa? Ketika Allah perintahkan laba-laba untuk buat sarang di depan gua tersebut, dan pakar-pakar pengkaji sarang laba-laba mengatakan sarang laba-laba yang dibuat waktu itu zaman 200 tahun sebelumnya. Maknanya dia punya tenunan, dia punya design laba-laba punya sarang waktu tu, yang laba-laba buat waktu itu di zaman Nabi, design tu sebenarnya 200 tahun dulu. Ya. Dan ketika orang-orang yang mahir bersama musuh waktu itu melihat pintu gua tersebut dengan ada sarang laba-laba, dan dia tengok ini sarang laba-laba lama dah ni, ini 200 tahun dulu punya sarang laba-laba ni, mustahil Muhammad masuk dari sini. Tak nampak, mustahil dia masuk. Kalau masuk pecah laba-laba ni. Dan sarang laba-laba ni design 200 tahun dulu. Zaman sekarang sarang laba tak pakai design dia dah, dia tukar design lain. Ya, disebabkan itu tu sekalian, mereka tak masuk pun dekat gua tersebut, dan selamatlah Umar, Abu Bakar As-Siddiq dan Rasulullah di waktu itu, dan terus sampai ke Madinah dalam keadaan selamat. Kenapa? Sebab tu sekalian, Allah nak beritahu kita bahawa sebenarnya barang siapa yang ikut Allah, barang siapa yang ikut perintah Tuhan, tahulah Allah jaga dia. Allah nak beri iktibar kepada kita juga. Barang siapa yang taat dengan perintah aku, barang siapa yang ikut arahan aku, maka tahulah aku menjaga mereka. Siapa yang ikut arahan dan pesuruhan aku, tahulah, pandailah aku untuk pelihara dan jaga mereka. Ya, Tuan-tuan, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah. Allah kata apa? Pencuri laki-laki dan pencuri perempuan, ya, hendak dipotong tangan mereka. Kenapa? Jazaa'an bima kasaba, sebagai balasan dengan apa dia buat. Dan nakala min Allah, dan juga sebagai suatu perisai ataupun suatu pertahanan ataupun suatu cara untuk Allah selamatkan bangsa atau umat di waktu itu. Maknanya siapa yang ikut perintah Tuhan, tahulah Allah selamatkan dia. Siapa ikut perintah Allah, Allah pastikan bantu selamatkan mereka. Tak berisau apa-apa sekalipun, tahulah Allah selamatkan dia. Tapi kita tidak. Hari ini ketika Allah perintahkan kita buat sesuatu, kita lawan pada Allah. Kita kata Allah tidak sesuai hari ini, bukan zaman hari ini hukum-hukum seperti ini. Ya, hukum ini dah lapuk, tak sesuai dengan zaman hari ini. Ya, dan seumpamanya. Tuan-tuan, ini antara kalimat-kalimat atau perkataan-perkataan yang boleh mengundang kekafiran atau kekufuran kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah buktikan tak? Kalau ikut logiknya, Muhammad dengan Abu Bakar pergi, mati 2 menit.
punya ribuan, puluh ribu tentera dikumpulkan, senjata paling canggih, kuda paling laju, yang paling hebat, tapi tak mati pun. Selamat Nabi Abu Bakar, selamat dalam keadaan hebat, selamat. Kenapa? Tahu Allah jaga dia. Maknanya kalau kita ikut perintah Allah, tahulah Allah jaga kita, Allah jaga anak-anak kita, Allah jaga hati-hati manusia berada dalamnya. Takut, tak berani buat jahat kepada Allah. Allah campakkan rasa gentar, ketakutan di hati mereka. Terus lihat, hal ini manusia berani buat jahat. Kenapa? Mereka berani buat jahat. Allah tak masuk rasa bimbang pun di hati mereka. Mereka seronok, berani, yakin buat jahat. Sebab itu banyak kejahatan berlaku hari ini. Siapa yang bagaimana kalau kita ikut perintah Tuhan, Allah campakkan rasa gentar di hati mereka. Zaman Nabi, terus lihat, dia berzina dah sedap dah, berzina dah, tapi tak tenang jiwa. Jumpa Nabi, ya Rasulullah, aku berzina dah sebenarnya. Belum kot, kata Nabi, engkau mukadimah zina je kot, cium-cium pipi, cium-cium mata, cium-cium mulut je kot. Tak, Rasulullah, aku berzina. Baliklah, kata Nabi. Tak tenang lagi perempuan tersebut. Ya Rasulullah, aku berzina, anak dalam kandunganku ni, dalam kandungan ni anak zina, hasil berzinahan aku. Tak kot, kata Nabi. Ya, baliklah. Datang ni kali ketiga, ya Rasulullah, ini anak zina, ya Rasulullah, aku berzina dengan laki-laki yang bukan suami aku. Baiklah, kata Nabi, kau lahirkan anak ni dulu, kemudian jumpa aku semula. Nampak tak? Tuhan masukkan rasa gentar di hati mereka. Hari ini tu sekalian, bukan sekali zina, banyak kali selamba. Siapa kita dalam Facebook lagi? Saya kaunselor tu sekalian. Hari ini ada trend-trend remaja-remaja trend, ya, pelajar universiti hari ini, ya, mereka rasa aib tak ada power. Dan hari ini ada persatuan, ya, persatuan ni bangga bila mana dara mereka dah tak ada. Ya, saya antara terlibat untuk memberi kaunseling ataupun menyelamatkan mereka-mereka seperti ini, ya. Siapa tak ada dara, kumpulan dia. Kumpulan itu nak join mesti tak ada dara, mesti dah habis dara dulu. Ya Allah, tak takut mereka dengan Allah, ya. Belum selesai lagi kes, ya, yang tembak, ya, seorang pekerja M-Bank tu kan. Timbul pula kisah curi dekat Tomei tu, ya. Kenapa Tuhan tak masuk rasa gentar dari mereka? Kenapa? Sebab Tuhan tak jaga, tak ada nakal min Allah, tak ada peliharaan daripada Tuhan. Yakin kepada Allah. Bila Allah kata buat, insya-Allah akan selamat. Terus lihat, ya, hingga ketika masa lepas hijrah Nabi SAW dan lepas berjaya, terus lihat, ya, Nabi kata apa? Hari ini sebenarnya kita berhijrah dan kita telah boleh berhijrah. Tapi hijrah yang paling besar, kata Nabi, ialah hijrah untuk melawan hawa nafsu. Ya, hijrah yang paling hebat ialah hijrah untuk jadi manusia daripada tak baik menjadi baik. Kegelapan kepada kebenaran cahaya. Ya, daripada dunia yang sempit jadi iman yang luas. Waktu itu Nabi kata, para ulama sebut banyak uraian mengatakan bahawa itulah hijrah yang paling payah. Kenapa? Sebab perlukan kekuatan untuk lawan hawa nafsu. Sebab kata Nabi, ya, kita balik pada perang ni sebenarnya jihad yang paling kecil. Waktu tu balik pada perang Badar, ini jihad yang kecil. Tapi jihad paling besar, kata Nabi apa? Jihad untuk perang ataupun halang hawa nafsu. Jihad paling hebat. Seterusnya, ya, hijrah pun sangat-sangat penting dalam hidup kita. Saya suka untuk sebutkan sebuah hadis Nabi. Bagaimana tu saudara? Bagaimana Nabi yang satu hari memberitahu para sahabat, ya, dan bagaimana ada sebuah kisah. Kisah ni kisah berlaku di zaman sebelum Nabi lagi. Nabi ceritakan ada seorang pemuda ni, orang ni kuat, orang ni gagah, pahlawan hebat. Dia ni bunuh banyak orang. 99 nyawa dah dibunuh dah, mati dah semua orang. 99 nyawa dibunuh. Tetapi di sebalik rasa, ya, di sebalik itu dia rasa perasaan tak tenang hati, tak tenang jiwa, ya. Dia rasa tak gemetar, tak tenang, tak sedap jiwa dia, tak sedap hati dia. Lantas dia jumpa dengan seorang abid yang ahli ibadah, ya, yang banyak buat ibadah kepada Allah. Solat sunat banyak, zikir banyak, baca Quran banyak.
Dan dia bertanya pada Abid ini, ya, wahai Abid, kata Nabi, kata dia, minta maaf ya, dia banyak zikir banyak, dia beribadah pada Tuhan banyak, ya. Dia bertanya pada Abid dia, wahai Abid, ya, wahai Syekh, aku ni banyak sangat dah buat jahat. Aku dah bunuh 99 nyawa, 99 orang aku dah bunuh dah. Tapi nak bertaubat kepada Tuhan, ada tak peluang untuk bertaubat pada Allah? Abid itu kata apa? Berapa orang kau bunuh tadi? 99 orang. Tak boleh dah, banyak sangat, kata dia. 99 nyawa kau bunuh kau bertaubat pada Tuhan. Kau ni siapa? Jahat, kau bunuh orang kau bertaubat senang-senang pada Tuhan. Tak boleh. Ya, dia geram dengan Abid tersebut. Dia ambil pedang dia tikam Abid tadi, mati Abid tu. Cukup 100 orang. Tak bagi sangat aku nak bertaubat, engkau mati sekali. 100 orang cukup, ya, meninggal dunia. Dia bunuh orang tersebut. Tapi dia celah hatinya masih rasa nak bertaubat. Lepas bunuh Abid tadi menyesal lagi dia. Ya Tuhan, aku dah bunuh 100 orang dah hari ni. Macam mana aku nak bertaubat ni? Dia jumpa pula seorang alim yang ada ilmu, alim, ulama. Lantas bertanya, wahai alim, wahai guruku, ya wahai syekh, aku dah bunuh 100 nyawa. Tadi boleh lepas bunuh seorang lagi, 100 nyawa. Tapi aku nak bertaubat pada Allah. Ada tak peluang untuk bertaubat hari ini? Ulama tu kata apa? Boleh bertaubat. Allah Maha besar, pengampunan dia maha luas. Ya, Tuhan ni sangat besar, sangat luas pengampunannya. Boleh, kata dia. Tapi dengan syarat ni, kata dia. Engkau boleh bertaubat pada Tuhan, tapi dengar syarat aku ni. Apa dia? Intadiq ila ardin kadha wa kadha fa inna biha unasan ya'budunallaha fa'bud ma'ahum. Engkau kena berpindah daripada negeri ini, pergi sebuah tempat di ujung sana. Ulama sebutkan nama tempat tersebut. Di sana ada ramai orang-orang yang beriman kepada Allah, yang sembah Allah, yang ibadah kepada Tuhan yang baik-baik. Maka sembahlah Allah dengan mereka. Dengar berita ni, seronok dia. Oh, ada peluang bertaubat lagi, kata dia. Seronok sangat dia. Dia tunggang kuda dia pecut selaju-lajunya. Seronok sangat dia. Ketika hampir-hampir di tengah jalan, dia terjatuh daripada kuda dan meninggal dunia ataupun mati di waktu itu. Lantas waktu itu datang malaikat yang menjaga, yang bawa manusia ke syurga dan bawa manusia ke neraka. Dua-dua malaikat turun. Yang malaikat bawa ke neraka mengatakan apa? Dia kata, ini manusia ni milik aku. Sebab dia banyak buat dosa, katanya. Dia bunuh orang banyak buat kejahatan kepada Tuhan. Dia ni milik aku. Tiba-tiba malaikat yang menjaga neraka syurga dia kata apa? Tidak, dia ni milik aku. Sebab dia bertaubat dah kepada Allah. Dia ada usaha dan nak sampai ke tempat orang-orang alim, orang-orang baik, nak ibadah kepada Tuhan. Tidak, ini milik aku. Dia banyak sangat buat kejahatan kepada Allah. Yang syurga mengatakan apa? Tidak, dia milik aku. Hingga datang malaikat. Waktu itu yang lain, ya, ada mengatakan Jibril, ada yang mengatakan Jibril dalam sebuah doa Nabi yang lain, turun menjadi hakim pada dua-dua malaikat tadi. Dia mengatakan apa? Senang saja. Kau kira daripada tempat dia jatuh dan mati ni dengan tempat asal, ya, tempat kampung asal dia, dan tempat dia mati ni dengan tempat orang-orang yang baik nanti, ya, di mana yang paling hampir? Hampir dia dengan kampung dia ke, ataupun hampir tempat mati dia dengan orang-orang yang baik beribadah pada Allah Ta'ala itu? Malaikat kira terus dia tempat orang yang baik, ya, tempat orang beribadah pada Allah Ta'ala itu lebih kurang sehasta je hampir, ya, daripada tempat kematian dia. Waktu itu, ya, malaikat mengatakan ini milik, ya, ataupun dia dimasukkan ke syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah ampunkan dosa-dosa dia. Subhanallah. Nampak tidak? Kenapa diarahkan pindah? Ya, ulama sebutkan diarah pindah supaya apa? Supaya dia hijrah perbuatan jahat dia sungguh-sungguh. Dia jangan buat jahat sungguh. Dia hilang daripada rasa ingin untuk buat jahat yang waktu itu. Sebab tu kalau kita duduk dengan orang banyak menipu, banyak mengumpat, banyak mencela, mencekerja orang, pindah tempat duduk tu. Jangan duduk situ. Ya, kadang-kadang dekat office ada komplot, ada plot dia, ada tempat dia. Ini tempat mengutuk orang, tempat fitnah, tempat nak mengumpat, duduk sini. Dia sengaja tak ada telinga dia, borak sama-sama. Tapi dia kata aku nak bertaubat, aku tak nak mengumpat lagi. Tak boleh.
dia jangan duduk situ, pergi tempat lain. Ya, dia nak berhenti mokok ni, tapi kawan semua mokok, mancing-mancing, tengah mancing mokok, tengah drive mokok, buat ya, mokok. Apa nak buat? Hijrah. Tinggal sekejap kawan tu, cari kawan-kawan lain, hijrah sungguh-sungguh. Waktu itu kita boleh berubah. Ya, kenapa? Sebab maksiat itu jadi macam dadah. Kalau kita dah berada di sekitar itu, dia rasa nak sangat buatlah, nak buatlah lagi. So Nabi kata ataupun ulama tersebut, tolong pindah, ya, yang boleh lupakan dia pada kejahatan. Sebab taubat ni nasuhah 3 benda. Siapa nak bertaubat nasuhah dengan 3 syarat ni, siapa diikut 3 syarat ni, insya-Allah Allah ampunkan dosa-dosa dia. Apa dia? Orang taubat nasuhah ni, pertama, hendaklah ayyukla'a anil maksiati, tinggalkan, cabut suruh-suruh perbuatan-perbuatan jahat tadi. Kalau dia pernah mencuri, berhenti mencuri. Dia suka berzina, berhenti sungguh-sungguh berzina. Dia suka minum arak, berhenti minum arak. Ayyukla'a, berhenti sungguh-sungguh mencabut perbuatan jahat itu tadi. Yang kedua, ayyandama ala fi'liha, dia menyesal di atas perbuatan-perbuatan jahat di balik itu tadi. Dan ketika kata Nabi, ayyazama alla ya'uda ilaihi abada, dia berazam tidak akan buat lagi perbuatan-perbuatan jahat itu sungguh-sungguh. Ada peluang ke, tak ada peluang ke, ada ruang ke, tak ada ruang ke, belakang orang ke, depan orang ke, dia tak akan berani buat jahat maksiat itu syarat orang-orang yang nak taubat nasuhah kepada Allah. Ya, itu kalau dia dengan Allah. Kalau dosa dengan manusia, ada syarat keempat kata ulama, ya, dalam sebuah hadis Nabi, ayyabra'a min haqqi sahibiha, kena minta ampun pelepasan daripada orang-orang yang dibuat jahat maksiat itu tadi. Ya, baik, seterusnya di sini, ya, saya nak sebutkan sedikit, ya, antara cadangan para ulama. Kalau kita nak hijrah jadi baik, kita kena ikut 3 benda ini. Siapa yang dapat ikut ketiga-tiga perkara ini, insya-Allah hijrahnya, insya-Allah dia akan berhijrah mampu yang jadi orang baik. Yang pertama apa dia? Kata ulama, mengawal nafsu dan keinginan yang tidak memberi manfaat kepada akhirat. Pernah berkata Imam Mujahid, ya, dalam sebuah syair ataupun kata-kata semangat motivasi dia kata apa? Man a'azza nafsahu adalla dinahu, wa man adalla dinahu, wa man a'azza dinahu, man a'azza nafsahu adalla dinahu, wa man a'azza dinahu adalla nafsahu. Kata dia apa? Barang siapa yang menghebat atau mengagungkan nafsunya, maka rendahlah agama dia. Barang siapa yang mengagungkan agama dan dirinya, insya-Allah akan rendah nafsu dia. Maknanya siapa yang pandang sesuatu ikut nafsu dia, akan rendahlah agama dalam hidup dia. Ya, bila berdepan dengan kejahatan, dia fikir baik jahat ni. Tak apa, rasuah ni sikit je, kau ambilkan banyak. Tak apa, ya. Sebenarnya kalau zaman Nabi hidup zaman ni pun, Nabi ambil rasuah ni. Saya pernah jumpa macam tu. Saya minta maaf sebut, saya pernah jumpa macam tu. Dia ni suka entertain customer, klien dekat kelab malam. Lantas isteri dia tegur dia, jadi semayang tak tinggal, bagus semayang, tapi entertain customer dekat kelab. Setiap minum, dia tak minum arak, dia bagi kawan customer, klien minum arak, ya, untuk entertain business. Ya, suatu hari dia tak tahan, bini marah dia, bang ini haram ni, kata dia. Masuk kelab satu hadah, tengok perempuan pakai skirt, tak pakai apa-apa pun ada. Ya, minum arak lagi. Bagi orang minum arak, apa tak minum, apa bagi orang minum arak, itu dosa sekali. Itu 10 antara 10 golongan yang akan dilaknat Allah. Dia kata apa? Ini urusan bisnes, aku nak dakwah dia supaya dia boleh ambil projek kita. Nabi kalau hidup pun dia buat macam ni, kata dia. Allahu Akbar. Ada juga orang macam ni, ya. Ini contoh orang yang a'azza nafsahu adalla dinahu. Dia tinggikan dia punya nafsu, maka rendahlah agama dia. Siapa letakkan nafsu di atas, maka rendah agama dia. Rendah agama dia. Tak apa, tipu ni tipu sunat dia. Kalau bini tahu lagi mengamuk, dia tak boleh tipu dia. Nampak? Dia a'azza nafsahu adalla dinahu.
Dia tinggikan nafsu dia, maka rendahlah agama dia. Waktu itu orang-orang seperti ini akan nampak benda-benda jahat tu seakan-akan baik, benda baik dia buat pun tak apa, seakan-akan jahat. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut wal ahmaqu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna Allah. Kata Nabi apa? Orang yang bijak itu, kata Nabi, ialah orang yang rendahkan, ya, mendar nafsu, yang rendahkan nafsunya, rendahkan keinginan nafsunya, ya, dan dia wa amila lima ba'dal maut, dia beramal untuk hari kematiannya. Itu orang baik, orang yang bijak. Kata Nabi, orang bijak ni orang yang mana? Orang yang mana dia rendahkan nafsu dia sungguh-sungguh untuk amal kebaikan lepas dia mati. Wal ahmaqu, kata Nabi, orang paling bodoh. Terus lihat, bahasa Arab ni bodoh ada dua. Biasa yang popular orang guna perkataan jahil, jahil. Ya, biasa jahil yang orang benci tak. Ya. Cuba kita cakap jahil dengan orang. Tapi orang Arab ni kalau kita panggil jahil kat dia, anta ajhal minni, engkau lebih bodoh pada aku, tak marah. Kalau kita guna perkataan anta ahmaq minni, ya, anta ahmaq minni, engkau ni bodoh daripada aku. Perkataan ahmak ni lebih keji daripada jahil ni. Maknanya bodoh sangat dah. Bodoh gila-gila. Orang akan sebut gila babi bodoh. Bodoh gila babi, ya. Maknanya bodoh sangat. Kalau kita guna perkataan tu dengan orang Arab, marah Arab pada kita. Ahmaq, bodoh sangat. Nabi kata wal ahmaqu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna Allah. Wa tamanna 'ala Allah. Nabi kata apa? Orang yang paling bodoh ni, kata Nabi, dia ikut nafsu dia, dia follow nafsu dia, dia ikut nafsu dia, tapi dia harap Allah ampunkan dosa-dosa dia. Tapi malam kan bertaubat sepanjang tahajud lah, ya, Allah ampun dosa-dosa dia, ya. Tuan-tuan, orang yang beriman bertakwa pada Allah, dia buat satu perbuatan jahat, dia rasa macam batu besar dekat kepala dia, hempap kepala dia, takut sangat dia. Orang yang ahmak ni, yang bodoh ni, dia banyak buat jahat, dia rasa macam nyamuk hinggap di dahinya dan boleh pergi bila. Allahu Akbar. Nampak tak, saudara-saudara? Ya, man a'azza nafsahu adzalla dinahu. Siapa yang besarkan nafsunya, maka rendahlah agama dia. Dia nampak benda jahat tu baik. Tak apa, Nabi ada pun Nabi buat ni. Jadi tak apa, ni banyak ulama kuat. Tak apa, tak ada masalah ni. Terus saudara, kenapa? Dia sedang merendahkan agama ni. Man a'azza dinahu adzalla nafsahu. Barang siapa yang tinggikan agamanya akan rendah nafsunya. Dia akan pandang agama lebih dari pandang dia baru dia, ya, dia akan pandang agama dalam hidupnya daripada nafsunya, ya. Baik, pertama sekali tuan-tuan, ya, pertama sekali kata para ulama, Imam Mujahid, cara untuk kita hijrah daripada jahat kepada baik, daripada gelap kepada cahaya, pertama sekali tolong kawal nafsu kita. Tolong kawal nafsu, ya. Ingat apa kita buat ni, anak kita akan ulang balik tau. Allah sebut dalam Quran, ya, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wahai manusia, kami akan ulang-ulang balik apa yang kamu lakukan. Kalau baik kau buat, baik kau akan dapat. Kalau buruk kau buat, maka buruk kau akan dapat. Hari ini kalau kita banyak benda jahat, anak kita ulang balik nanti. Kalau kita banyak menipu, anak kita menipu nanti. Kalau kita banyak buat benda jahat, anak kita buat. Kalau kita pernah, ya, kalau kita pernah berzina, tak bertaubat, anak kita akan ulang balik benda yang sama. Ya, tuan-tuan, what you give, you get back. Apa pernah kita buat, kita akan dapat balik. Ya, saudara-saudara, ya, apa kita buat ni tak ke mana, hidup ni sekejap sangat dan singkat. Baik, yang kedua kata Imam Mujahid, hendaklah meninggalkan atau mengurangkan pekerjaan yang tidak bawa kepada manfaat akhirat. Ya, sebuah hadis Nabi, pernah Nabi sebut, min alamati a'radillah, min alamati a'radillah ta'ala 'anil 'abdi ay yaj'ala syughlahu fima la ya'nihi. Ya, Nabi kata apa? Antara tanda-tanda marahnya Allah kepada hamba-Nya itu, apa tanda dia? Hamba itu akan disibukkan dengan benda yang tak ada kaitan dengan akhiratnya. Antara tanda marahnya Allah kepada hamba-hambanya, hamba-hambanya itu akan disibukkan dengan perkara yang tak ada kaitan dengan akhirat dia. Sibuk sangat apa benda tak ada, sangat sibuk dengan Facebook dia siang malam. Asal pegang handset tengok Facebook. Quran berapa kali baca sehari? Ya.
Ataupun tak sedap hati. Ada orang baik ni tak sedap hati, dia tengok Facebook tak sedap hati lah, Quran tak baca hari ni, dia baca 4 ayat, dia berhenti tengok Facebook balik. Sekurang-kurang Tuhan tanya, aku baca ini Quran berapa ayat? 4 ayat. Facebook 4 muka. Tuan-tuan, pagi lepas sembahyang subuh tengok Facebook. Makan, ya, on the way nak pergi office, sebelum start enjin tengok Facebook dulu. Traffic light berhenti, Facebook lagi. Traffic light hijau tak perasan, tengok Facebook. Orang horn belakang, bawa perasan, jalan balik. Kam parking kereta, Facebook balik. Nak mula kerja, Facebook lagi. Betul sekalian, kita banyak disibukkan benda yang tidak ada kaitan dengan akhirat kita. Ingat, itu antara alamat-alamat besar yang Allah benci dan marahkan hamba-hamba dia. Ada manfaat sangat ke? Ya, kadang-kadang benda ni boleh membesarkan nafsu kita daripada iman kita. Kita tengok orang-orang bukan salah ke tak salah, boleh tengok, itu benda harus, tak ada masalah. Tapi jangan sampai dia merosakkan, ya, amalan akhirat kita. Sebab betul-betul tak fair. Quran kita macam mana, ya? Kadang-kadang bukan baca Quran, sebutan Quran pun tak betul. Ya, huruf dal macam mana, ya, huruf dad macam mana, huruf ra macam mana, huruf ain macam mana, ya. Fatihah, bacaan Fatihah pun tidak betul lagi. Tapi kita banyak habiskan masa kita untuk Facebook kita. Itulah yang Nabi kata, ya, disibukkan dengan ma la ya'nihi, yang terkaitan dengan hidup dia di akhirat nanti. Ada masa mancing di kerja dia. Pantang ada cuti, mancing. Saya buat setiadah ustaz. Ya, ada 2 minit setengah semayang. Sembahyang zuhur tu pun ujung-ujung zuhur baru semayang 2 minit setengah. Ya. Mancing kerja dia. Saya pernah tengok orang macam ni, dia kerja postman je, tapi mancing kuat. Engkau jual ke ikan ni, Mat? Tak, hobi ustaz, seronok. Anak bini kau macam mana kat rumah? Macam tu. Dia tak buat jalan ke, tak gurau-gurau dengan orang ke. Kadang-kadang bawa juga mancing setiap petang. Habis kerja mancing 9 malam baru balik. Kadang-kadang dia kotak sekali maghrib dengan isyak. Ni bini cerita, saya tanya dia balik. Nampak tak? Ya, disibukkan dengan benda yang ma la ya'nihi, yang tak ada kaitan dengan akhirat dia. Subhanallah. Terus dia, ya, antara tanda-tanda marahnya Allah kepada hamba-hamba, dia tengok diri kita ni, kita sibuk dekat mana? Mana sibuk kita? Ya, tak salah, bisnes memang sibuk, tapi jangan lalai dengan agama kita. Al-Quran kita macam mana, solat kita macam mana, ya, sedekah kita bagaimana, ya. Tak salah, Facebook benda baik, tak ada masalah, benda harus boleh, tapi jangan lupa agama kita. Sikit tengok sudah, petang kan tengoklah semua. Ya, baca Quran kita waktu bila, tuntut ilmu waktu bila, nak tasmid Quran bila, kena bagi masa untuk anak isteri bila. Ya, sebab anak bini ni ada hak-hak yang dia akan tuntut akhirat daripada kita. Ya. Baik terus dan, ya, yang ketiga, ya, kata para ulama atau kata Imam Mujahid, ya, cara untuk hijrah kepada Allah, kita kena mulakan dengan ilmu. Tambah banyak-banyak ilmu. Ya. Nabi sebut hadisnya, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa yang Tuhan nak jadi baik, Allah akan faqih agama dia. Siapa yang Tuhan nak jadi baik, Tuhan akan faqihkan dalam agama. Tuhan akan bantu dia untuk dia belajar agama. Ya, man arada dunya fa alaihi bi ilmi, wa man arada al-akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Siapa yang nakkan kehebatan ataupun kemasyhuran dunia ataupun kehebatan dunia, hendaklah dengan ilmu dia. Siapa nak sampai akhirat yang akan cemerlang baik, bahagia, juga dengan ilmu. Siapa nak berjaya dua-duanya, dunia akhirat, juga dengan ilmu. Siapa terus lihat, ya, nakkan, ya, Allah nakkan dia hebat dekat dunia, dekat akhirat, Allah akan faqih dengan agama. Terus lihat, ya, kita kena tuntut ilmu sungguh-sungguh. Ya, sebab terus lihat, ilmu ni yang akan bagi tahu kita mana baik, mana tidak baik. Dengan ilmu, ia akan bantu manusia untuk lihat mana kebaikan, mana keburukan. Ajarlah anak dengan ilmu agama, kerana ilmu agama ni akan bantu anak-anak untuk kenal siapa Tuhan dia. Ilmu agama yang akan bantu ayah mak dia waktu ayah mak nak pergi kembali ke rahmatullah, bertemu dengan Allah satu masa nanti. So terusnya, saya rasa, ya, untuk hari ini cukup setakat ini sahaja. So sekarang pukul 7 pagi dah, yang nak pergi pasar lagi apa semua, ya. Mana apa? Selasa dengan Kaya Had, ya? Selasa, ya.
Contohnya insya-Allah kita timbulkan akan datang, mudah-mudahan contohnya ya, apa yang kita dapat walaupun sedikit hari ini ada manfaat yang boleh kita ambil sama-sama. Saya minta maaf sebab kurang teratur dan ada masalah kepala sikit. Pukul 2.30 pagi baru tidur malam tadi. Pukul 3 suku bangun, terus cabut pergi sini. Masih lah bayang-bayang lagi ni. Ya. Masih nampak tak nampak, cakap dengar tak dengar ya. Jadi ya, sebab sibuk ni pun ada balik ni ya. Siap-siap pakai baju keluar balik, ada urusan, ada training program. Dan mudah-mudahan Allah beri manfaat kepada kita, Allah bantu kita untuk kita perjuangkan agama Allah Taala ya. Dakwah sama-sama, man qala la ilaha illallah fa huwa da'i. Barang siapa yang mulutnya ataupun hatinya mengatakan Tuhan ialah Allah. Siapa yang berkata tiada Tuhan yang disembahkan Allah, dialah dai. Dia itu pendai yang pendakwah untuk menarik orang lain dekat dan ingat kepada Allah. Pendakwah bukan tugas dakwah bukan tugas ustaz sahaja. Dakwah bukan tugas ulama sahaja. Dakwah tugas semua bagi mereka yang mengatakan la ilaha illallah fa huwa da'i. Dia dai yang untuk bawa manusia kepada Allah. Saudara-saudara, sebelum kita tutup majlis kita pada pagi ini, sama-sama kita alunkan suatu syair atau ratib Imam Haddad, seorang wali Allah di Yaman. Ya, mudah-mudahan ya sedikit sebanyak syair ini ya, berbentuk doa ya, agar doa sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari fa du'ai wa ibtihali syahidun li biftiqari falihada sirri ad'u fi yasari wa asari ya ilahi wa maliki anta ta'lam kaifa hali wa bima qad halla qalbi min humumi wa ishtighali ya sari'al ghawthi ghawthan minka yudrikni sari'a yazimul usra wa ya'ti billadhi arju jami'a ya qariban ya mujiban ya aliman ya sami'an qad tahaqqaqtu bi'ijzi min khudu'i wa inkisari qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.